Sebab tu kalau kita mati malam ni, kepada siapa kita nak mengadu agar kita diberikan pertolongan kalau bukan kepada Allah Rabbul Jalil? Tiba-tiba Allah itu tidak memandang kita, Allah itu tidak melihat kita. Itu satu malapetaka yang sangat besar. Wa man a'rada an dzikri fa innalahu ma'isyatan dhanka. Muka surat 81. Muka surat 81 bagi yang ada kitab. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi adhaka wa abka wa amata wa ahya wa as'ada wa ashqa wa adalla wa hada. Usalli wa usallimu ala qaidi wa qurwati wa habibi wa qurrata aini sayyidina Muhammad ibni Abdullah, salawatullah wassalamuhu ala sairil anbiya'i wal mursalin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wal mujahidin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumin yaqumun nasu li rabbil alamin. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du. Yang saya hormati lagi saya kasihi Tuan Imam, Tuan Bilal, para ustaz, alim ulama, seluruh barisan kepimpinan Masjid Al-Muttaqin, tuan-tuan haji, puan-puan haja, tuan-tuan puan-puan muslimin muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Pertamanya, syukur kita dihimpunkan dengan himpunan yang cukup baik dalam bulan Sya'ban sebagai persiapan kita untuk menghadapi Ramadan, yang mana Tuan Imam telah sama-sama meminta dan kita pun mendoakan amin amin supaya Allah berkati kita di bulan ini, di bulan Sya'ban dan sampai ke bulan Ramadan. Dan malam ni kita membincangkan dalam tajuk kematian. Dan bulan Sya'ban ni seperti tahun-tahun sebelumnya, wallahu a'lam bisawab, perasan ataupun tidak, ramai orang meninggal bulan Sya'ban. Perasan tak? Bahkan baru-baru ni yang banyak meninggal ialah para alim ulama. Ustaz Abdul Isa Kedah, kemudian Tok Guru Besar Syekh Muhammad Ali As-Sabuni, penulis kitab tafsir Safwatut Tafasir, Al-Ahkam fi Tafsir, At-Tibyan fi Ulumil Quran. Banyak kitab-kitab besar yang ditulis oleh ulama hebat ini. Dia meninggal di Turki baru-baru ni hari Jumaat. Begitu juga sebelum ni Tok Guru Haji Abdul, kan? Tok Guru pada Menteri Agama kita sekarang, Tok Guru besar daripada Terengganu juga meninggal. Dan insya-Allah kita nak sambung lagi perbincangan kita mengenai wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para khulafa ar-rasyidin. InsyaAllah saya akan ambil sedikit daripada kitab Ar-Raqiqul Makhtum yang ditulis oleh Syekh Safiyur Rahman Al-Mubarakpuri dalam tajuk Ila Rafiqil A'la, dalam tajuk kewafatan Nabi. Kita nak tambah sikit insyaAllah. Kita sambung muka surat 81, kita berhenti 25 hari bulan 8 tahun 2020, tahun lepas. Alhamdulillah kita dapat bertemu lagi. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hataman maqdiya thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu zalimina fiha jithiya. Maksudnya, dan tidak ada seorang pun daripadamu
melainkan mendatangi neraka itu. Hal itu bagi Tuhanmu adalah suatu kemestian yang sudah ditetapkan. Kemudian kami akan menyelamatkan orang-orang yang bertakwa dan membiarkan orang-orang yang zalim di dalam neraka dalam keadaan berlutut. Dan di sana ada satu surah nama surah Al-Jathiyah, maksudnya berlutut. Berlutut bukan saja mengharap rahmat Allah, kedua malu di atas dosanya, ketiga dalam keadaan yang tersangat hina. Tersangat hina. Sebab tu kalau kita mati malam ni, kepada siapa kita nak mengadu agar kita diberikan pertolongan kalau bukan kepada Allah Rabbul Jalil? Tiba-tiba Allah itu tidak memandang kita, Allah itu tidak melihat kita. Itu satu malapetaka yang sangat besar. Wa man a'rada an dzikri fa innalahu ma'isyatan dhanka. Para siapa yang berpaling daripada peringatanku di atas muka bumi ini, maka bagi dia satu kehidupan ma'isyah. Sifat dia dhanka. Dhankan ni maksudnya sempit. Bukan kehidupan dalam kubur yang sempit. Dan sesempit-sempitnya sampai hingga Allah tidak memandangnya, dalam keadaan Allah tidak melihatnya. Dan manusia yang paling zalim sekali Allah sebutkan dalam surah As-Sajdah, wa man azlamu mimman dzukira bi ayati rabbih thumma a'rada anha. Siapakah yang lebih zalim, kata Allah, daripada orang yang telah dibacakan kepada mereka peringatan. Sebab tu Al-Quran nama lain bagi dia ialah antaranya Az-Zikru. Apa dia? Peringatan. Setelah dibacakan kepada peringatan, thumma a'rada anha, berpaling dari peringatan. Orang ni paling zalim sekali. Sebab itu jangan sampai kita Allah berpaling daripada kita. Hendaklah setiap orang melakukan muhasabah. Apakah ia lebih dekat kepada golongan orang-orang yang zalim atau kepada golongan orang-orang yang bertakwa? Perhatikan diri anda, lalu renungkan sejarah kehidupan para salafus saleh, orang-orang sebelum daripada kita. Sekalipun telah memperoleh anugerah kejayaan, mereka itu tetap menjadi orang-orang yang takut kepada Allah. Sahabat Nabi berapa ramai yang telah dijanjikan syurga oleh Rasulullah, namun tetap tawaduk dalam hidupnya, tetap kuat dalam ibadahnya, tetap istiqamah dalam ketaatannya. Dalam arti kata lain, minal mubasyirina bil jannah. Nabi dah jamin dah, yang ni syurga, yang ni syurga, yang ni syurga. Tiba-tiba kehidupannya dalam keadaan seolah-olah belum dijamin syurga. Nampak? Dah dijamin syurga, seolah-olah belum dijamin syurga. Kan? Sehingga Sayyidina Umar Al-Khattab dekat aliran air mata ni, lekuk ni, kita punya apa ni? Kita punya drain, kita punya longkang air mata ni, kalau menangis lalu kat sini nah, hitam kerana banyaknya menangis. Umar Al-Khattab banyak menangis, sedangkan dia dijamin syurga. Dalam kehidupannya begitu. Inilah orang-orang yang subhanallah, ya Allah berikan kepada mereka salafus saleh. Kemudian perhatikan pula sejarah kehidupan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pemimpin para rasul. Baginda pasti mendapatkan kemuliaan kerana beliau adalah pemimpin para nabi dan imam, orang-orang yang bertakwa. Ambillah pelajaran bagaimana penderitaan baginda saat berpisah dengan dunia dan bagaimana sulitnya perjalanan baginda menuju syurga yang kekal abadi. Mana cuba kita tengok batang tubuh Rasulullah yang mulia, orang yang paling Allah kasih, tiba-tiba bagaimana wafatnya dalam keadaan yang cukup sakit. Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu mengatakan, kami mengunjungi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di rumah ibunda kami Aisyah radhiyallahu anha. Kan isteri-isteri Nabi ini gelarannya ialah Ummul Mukminin, ibu kepada orang-orang yang beriman. Sebab tu bila Nabi wafat, tak ada seorang pun boleh bernikah dengan isteri baginda.
sebab martabat dia itu seperti ibu kita, satu kemuliaan. Dia bila berkahwin dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dia punya martabat dia ummul mukminin. Sebab tu disebut dengan ibunda kami Aisyah radhiyallahu anha. Radhiyallahu anha. Maknanya ini satu kemuliaan yang Allah berikan kepada isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semua sekali ada 11. Di Madinah di perkuburan Baqi' ada 9. Kemudian seorang lagi berada di Ma'la di Mekah, Khadijah radhiyallahu anha. Seorang lagi Maimunah radhiyallahu anha berada di Syara'i dalam menuju ke Taif, kuat kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Ini pesanan yang Nabi ajarkan kepada sahabat-sahabat, kepada ahli keluarga baginda sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah pun telah berpesan kepada kalian bahawa sesungguhnya aku ini hanyalah seorang pemberi peringatan yang nyata kepada kalian. Ingatlah, jangan kalian bersikap sombong di hadapan Allah di negerinya terhadap hamba-hambanya. Saat kematian sudah dekat, tempat kembaliku adalah kepada Allah, kepada Sidratul Muntaha, kepada syurga Al-Ma'wa, dan kepada gelas yang berisi penuh. Sepeninggalanku nanti sampaikanlah salam hormatku kepada kalian dan kepada orang-orang yang masuk ke dalam agama kalian. Kata-kata ini, kata Nabi ini diriwayatkan, hadis ini daripada Al-Bazzar. Diriwayatkan saat hendak wafat Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada Jibril, penghormatan kan. Sedangkan Jibril ini bila tugas dia menyampaikan wahyu, ingat tu kan, 13 tahun di Mekah, 10 tahun di Madinah, campurkan lebih kurang 23 tahun. Sebab tu ayat-ayat yang turun di Mekah tak sama dia punya pattern dengan yang turun di Madinah, kerana yang turun di Mekah, di Madinah dibezakan dengan tempoh sebelum dan selepas hijrah. Bentuk ayatnya berbeza. Ayat yang menceritakan tentang pengukuhan beriman, akidah, tauhid pada hari kiamat, akhlak yang mulia, dia turun dekat zaman sebelum hijrah. Tapi bila Rasulullah berhijrah saja, ayat-ayat yang turun mengenai hukum hakam, kenegaraan, tentang apa dia? Tentang ahli kitab, dia banyak turun di mana? Di Madinah. Sebab wakil dia, realitinya bahawa di Madinah di sana ada negara, ada pemimpin, ada rakyat, ada teritori. Madinah ini yang Nabi nampak dalam perjalanan Isra' Mi'raj, Nabi nampak kawasan yang hijau, kawasan yang cantik, indah. Lalu Nabi bertanya kepada siapa? Jibril alaihissalam, tempat apakah itu? Lalu kata Jibril, itulah tempat yang kamu akan berhijrah kepadanya, itulah Madinah. Sebab itu peristiwa Isra' Mi'raj itu berlaku sebelum berhijrah. Ada yang kata berlaku pada tahun ke-10 kerasulan, 11, 12, 13, tapi yang jelas sebelum berhijrah. Maksudnya sebelum berhijrah Allah perkemaskan keyakinan Rasulullah kepada apa? Kepadanya untuk menegakkan Islam, dan bila balik semakin kokoh dakwahnya kepada orang Yathrib yang datang dari Madinah, sehingga membawa perjanjian Aqabah pertama, Aqabah kedua, kemudian berhijrah ke Madinah. Bentuk ayat yang turun sudah berbeza. Sebab itu ayat-ayat turun tentang hukum hakam, tentang zina belum kahwin 100 kali sebat. Surah An-Nur ayat 2, az-zaniyatu waz-zani, az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'atal jaldah. Pezina perempuan, pezina laki-laki belum kahwin, sebat 100 kali sebat. Lepas tu ayat 4 surah yang sama turun mengenai qazaf, walladzina yarmunal mussanati thumma lam ya'tu bi arba'ati syuhada. Orang yang menuduh orang berzina tak bawa 4 orang saksi, maka disebat samanina jaldatan, 80 kali sebatan. Turun surah Al-Maidah, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaa'an bima kasaba nakala minallah. Turun ayat pencuri laki-laki, pencuri perempuan, dipotong tangan keduanya. Ayat-ayat hukum mula turun. Sebab itulah Nabi SAW rasa berat dalam keadaan ini. Dan sebab itu bila Quran itu sudah habis tempoh,
dah lengkap turun. Jibril tak turun, tuan-tuan. Bila Jibril turun? Bila? Ketika Nabi nak wafat, dia turun. Nampak? Ketika Nabi nak wafat, Jibril turun balik sebagai satu penghormatan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketua malaikat turun, kan? Apa dia? Meraihkan pemergian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini satu apa? Ini satu anugerah, satu kurniaan, satu penghormatan daripada Allah Subhanahu wa taala. Tengok. Kemudian, dan sampaikanlah pula, sampaikan berita gembira kepada kekasihku bahawa aku tidak akan mengecewakannya dalam urusan umatmu. Dan sampaikanlah pula berita gembira kepadanya bahawa ia akan menjadi manusia pertama yang akan dibangkitkan. Nabi akan menjadi orang pertama dibangkitkan, kan? Besok pertama dibangkitkan Rasulullah. Kemudian siapa, tuan-tuan? Sebelah dia tu siapa? Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Lepas tu Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu. Kemudian daripada perkuburan Baqi', sikit kita ni tak tahulah nombor berapa besok akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebelah Rasulullah tu Sayyidina Abu Bakar, kita faham, kawan baik dia, kawan rapat dia, pak mertua dia As-Siddiq. Balik daripada Isra' Mi'raj, orang pakat-pakat tolak cerita Rasulullah. Tiba-tiba Abu Bakar As-Siddiq, bila dikatakan, diberitahu oleh Abu Jahal Rasulullah naik ke langit, dia kata, betul ke? Betul. Kalau Muhammad yang cakap, lebih dari itu aku percaya. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih kepada seluruh penyumbang yang menaja minuman Tanwir Koko ini kepada madrasah kami. Mudah-mudahan tuan-tuan dan puan-puan dirahmati oleh Allah SWT. Dan jangan lupa untuk membeli minuman ini dan sama-sama kita sebarkan kebaikannya.